Okay, hari ni nak tunjuk cara-cara buat salted egg chicken. Mula-mula masukkan butter. Make sure api tu perlahan ni, okay? Nanti hangit butter tak cantik. Okay, then boleh masukkan cili padi dengan daun kari. Cili padi tu lagi banyak lagi sedap tau sebab dia balance. Lemak-lemak pedas, manis lah macam tu. Lepas tu boleh masukkan salted egg powder. Kalau korang tak ada salted egg powder pun, korang guna je lah. Telur masin tu korang rebus. Lepas tu korang ambil dia punya kuning tu. Jadi juga. Yang ni guna powder express sikit. Okay, lepas tu boleh masukkan chicken stock and gula sedikit. Okay, lepas tu masakkan sampai berbuih, kacau. Make sure guna api yang perlahan, nanti dia hangus sebab dia memang cepat hangus. Kalau hangus, warna dia tak cantik. Okay, boleh masukkan ayam. Ayam ni goreng dengan tepung dulu ya. Lepas tu kacau bagi rata dan bersalut semua. Okay, dah siap. Boleh makan dengan salted egg pasta yang resipi hari tu ya. Okay, selamat mencuba.